Assalamualaikum Selamat malam Salam jutawan dan hartawan Buat anda semua Okey Nama saya Nurul Syarafina Dan kepakaran Nurul Adalah membantu suri rumah Menyelesaikan masalah yang takut Untuk mula berniaga Dan dalam masa yang sama Capai tahap kewangan yang berbeza Assalamualaikum Semalam Nurul dah cerita Dan juga Nurul dah janji kan Yang Nurul nak sambung Macam mana cara Untuk atasi ketakutan Yang anda ada Untuk mula berniaga Betul tak? Okey So yang ada dekat bawah Dan bagian komen itu adalah uh, Telegram group yang anda boleh join secara percuma sahaja perkongsian ilmu daripada Nurul anda boleh terus klik dekat Telegram itu ataupun sekiranya nak tanya soalan dengan Nurul boleh terus contact di bahagian link tree okey dia boleh bawa ke WhatsApp boleh bawa ke Telegram boleh bawa ke um, TikTok boleh bawa ke uh, Twitter Nurul juga dan juga ke YouTube Nurul tak ada masalah. Okey. Ah uh, so join Telegram grup Nurul. Kat situ Nurul akan kongsikan pelbagai jenis ilmu yang anda nak ataupun sekian jenis soalan boleh terus tanya direct dengan Nurul dan semalam okey Nurul recap semalam Nurul ada berkongsi dengan anda 11 ketakutan yang ada biasanya untuk wanita ataupun orang-orang yang baru mula nak berniaga. Ketakutan yang dia ada dan Nurul janjikan malam ni Nurul nak bagi tahu anda cara untuk atasi ketakutan ikut tentu. Okey, kalau anda dah bersedia boleh terus komen dekat bahagian bawah kata bersedia. Okey, sebab anu nak berkongsi ilmu yang sangat-sangat mahal ini. Kenapa hari ni yang special ni adalah sebab dia nak kongsikan dengan anda a uh, cerita inspirasi macam mana amazon.com boleh berjaya. Wah, seronok nak nak berkongsi cerita ni. Sebab anu pernah cerita juga kisah ni uh, sebelum ni Okay, tetapi mungkin lama sangat Nur tak cerita. Jadi Nur masih lagi teringat dengan cerita macam tu. So Nur nak berkongsi uh, inspirasi kisah tu kepada anda. Dan Nur recap semula sebelum ni Nur pernah kongsikan kepada anda. Uh, apakah kepentingan personal branding. Kemudian um, apakah soalan yang anda perlu ada sebelum buat marketing. Dan kemudian Nur ceritakan semalam 11 ketakutan yang ada pada orang yang baru mula nak berniaga. Haa okey. So, Nur recap semula Untuk anda yang terlepas rupanya punya Facebook live sebelum ni Nur nak recap semula Okay, kenapa kepentingan uh, Personal branding tu adalah Untuk bagi orang nampak kita Okay, dan seterusnya Orang kenal kita Kemudian orang uh, suka kita, dan kemudian orang percayakan kandang kita. So sebab tu personal branding tu sangat sangat penting. Kenapa kena tunjuk muka sendiri? Ramai orang fikir dulu tak nak lah. Tunjuk muka sendiri, tunjuk produk je lah. Aha, uh -huh, kan? Tunjuk makanan je lah. Tunjuk ikan bilis je lah. Tapi ramai orang sebenarnya customer ni dia nak tahu siapa yang buat ikan bilis tu, siapa yang buat sambal tu, siapa yang uh, kata tanam pokok tu. Dia orang nak tahu. Ramai customer dia nak tahu siapa orang di sebalik produk-produk yang diorang makan. Siapakah orang aa, di belakang produk-produk yang diamalkan? Adakah Islam? Contoh, adakah Melayu? Adakah orang yang sangat-sangat menghormati? Kenapa ramai sangat produk yang bila kita tengok uh, contoh lah, eh, ya, diorang punya branding macam bila punya founder diorang buat masalah. Ramai orang tarik ini daripada menggunakan produk tu. Kenapa? Sebab ramai orang sebenarnya bukan beli produk sebab produk tu semata-mata. Tapi dia beli produk sebab dia tengok founder tu bagus. Dia tengok founder tu memang sopan, memang sangat-sangat menjaga aurat contoh, sangat-sangat orang kata bersedekah, berzakat dan sebagainya. Sebab tu kenapa personal branding sangat-sangat penting. Dan kenapa kita sebagai seorang founder ataupun kita sebagai seorang seller, kita kena jaga diri kita daripada segi percakapan, pemikiran, orang kata daripada segi tindakan kita, benda tu sangat-sangat penting. Sebab benda ni lah yang akan, uh, orang kata akan memberi petunjuk sama ada anda punya bisnes tu boleh pergi jauh ataupun tak boleh pergi jauh customer service sangat-sangat penting. Berapa orang yang setuju macam tu dan kenapa McDonald sehingga sekarang masih lagi boleh bertahan. Walaupun contohlah dia orang dah kurang buat marketing, dia orang dah kuranglah masuk TV, dah kuranglah bang kata marketing tu dah kurang. Ah kenapa dia orang masih lagi boleh bertahan? Sebab customer service yang sangat-sangat superb. Okay. Sangat-sangat superb. Bukan setakat saja Makanan dia bukanlah yang tersedap sangat pun. Tak. Dia punya. Aa, orang kata kalau burger tu mungkin mak kita buat lagi sedap. Ataupun mungkin burger Ramli pun lagi sedap. Tetapi kenapa ramai orang pilih McDonald? Sebabkan servis dia yang sangat-sangat tip-top. Lagi-lagi bila kita tengah lapar, kita akan akan terfikir. Uish nak makan apa ni? Oh McDonald lah. Sebab McDonald yang paling pantas. Orang kata duduk je drive-thru dalam kereta tu dah dapat makanan kan. Kalau kita nak pergi ke kedai lain Kita kena turun daripada kereta Kita kena pergi order dekat dekat kaunter Kena tunggu dekat kaunter Lama sangat berpanas Orang kata siap habis main satu game Baru dapat makanan dan sebagainya Lepas tu kena masuk kereta balik Kena keluar balik kan Kalau macam kita pergi pergi McDonald kan Drive through tu orang kata dalam kereta Daripada dalam tu Daripada tengah lapar tu Singgah sekejap dekat McDonald Makan dan jalan So nampak sangat-sangat mudah Orang terfikir makanan yang paling pantas untuk kenyang adalah McDonald's kan kalau dekat rumah makanan yang paling senang untuk dimasak adalah maggi 2 minit Dah siap. Uh, so, kenapa benda-benda ni yang uh, orang kata terikat dalam kepala? Sebab dia pantas. Uh, dalam keadaan digital sekarang, benda yang paling bagus sekali adalah ataupun benda yang orang terlalu fikir dan kata macam boleh log order terus adalah kita punya servis yang sangat-sangat pantas. Okay, so itu adalah teknik personal branding yang pertama dan juga yang kedua. Apakah orang kata teknik-teknik ataupun soalan-soalan yang kita perlu tanya sebelum kita buat uh, marketing? Okay ini nak recap semula, tak nak recap semula yang 2 3 hari ni sebelum Nur pernah buat tu, Okay Dan ni soalan-soalan yang kita kena tanya. Kenapa kita kena tanya diri kita soalan sebelum kita nak buat marketing ni? Kenapa? Ah, ha, sebab kita tak nak marketing kita tu melebok, kan? Kita tak nak kita punya marketing tu uh, tak dapat customer ataupun tak kena kepada orang yang betul. Ah, uh, kan? Pergi dekat orang lain ataupun tak dapat customer. Kadang-kadang kita dah buat marketing tapi tak dapat ke orang yang betul. Dapat dekat orang lain, lepas tu dapatkan orang kata tak ada kena Mengena pun dengan produk kita... Bila tanya PM... Terus hilang... Blue tick... Tak ada jawapan langsung kita, Ada ramai yang fikir macam... Kenapa ni tak dapat-dapat lagi kan? Kenapa? Uh, tak boleh... Uh, kata kenapa tak boleh nak dapat... Uh, customer... Kenapa tak ada close sales? Kenapa tak ada customer yang betul? Customer PM hilang... Customer PM hilang... Kenapa? Uh, sebab itulah anda kena tahu... 5 soalan... Kalau anda nak tahu 5 soalan tu... Anda boleh pergi balik dekat live... Nurul yang sebelum-sebelum ni... Nurul pernah kongsikan kepada anda lima teknik ataupun lima soalan yang anda perlu tanya kepada diri sendiri sebelum anda ada uh, orang kata nak pergi ke next step untuk buat marketing. Okay, so itu yang paling-paling penting. Dan Nurul ada sharekan kepada anda semalam sebelas ketakutan yang anda perlu tahu bagi orang yang baru mula nak berniaga. Kenapa kita kena tahu benda-benda yang takut ni? Sebab sebenarnya ramai kat luar sana yang takut untuk mula berniaga dan dia tak tahu yang sebenarnya dia tu takut sebab tu dia tak bermula pun untuk berniaga. Dia masih lagi tempat yang sama Dia masih lagi duduk dekat tempat yang sama Dia tak mulakan apa-apa sebab dia takut So sekiranya anda ada orang kata ketakutan yang macam tu Anda rasa takut nak mula sebab takut orang gelap Anda takut nak mula sebab takut modal melebur Ataupun anda takut nak mula sebab anda rasa macam tak yakin Ataupun anda kata anda takut nak mula sebab anda takut nanti kecewakan keluarga Kecewakan anak-anak, kecewakan suami Mungkin anda ada perasaan yang macam tu Jadi benda-benda ni semua yang akan menghalang anda. Okey, ketakutan ni yang sebenarnya banyak menghalang anda daripada kejayaan anda yang sepatutnya anda capai. Anda tak dapat nak capai sebab anda rasa sangat-sangat takut. Dia ada ketakutan dalam hati tu macam tak nak gerak, tak nak gerak kan? Contohlah anda memang trauma nak naik uh, jambatan tinggi. Betul tak? Anda mungkin gayat, okey. Anda mungkin gayat. Anda takut nak naik jambatan tu. So anda kata anda takkan gerak, anda takkan gerak daripada pegang jambatan tu, anda takkan gerak sampai ke hujung jambatan sebab anda takut. Anda trauma, anda gayat. So itulah perasaan yang sama. Mungkin anda kata macam tak tahu lah Nurul macam mana perasaan takut tu. Tak tahu lah macam mana perasaan trauma Tak Tak nak sebut macam mana. Tak apa Nurul faham. Nurul boleh bayangkan mungkin anda berada di hujung jambatan sekarang. Anda tak nak pergi cross jambatan tu sebab anda trauma. Anda takut nak lepas daripada jambatan tu. Anda tak boleh nak tengok bawah. Anda takut anda jatuh. Anda takut jambatan tu putus. Anda takut kayu dekat tengah-tengah jambatan tu patah. Anda mungkin takut macam-macam benda. Tapi sebenarnya anda belum lagi berjalan dekat jambatan tu. Okey, anda belum pun sampai hujung lagi. Anda tak tahu dekat hujung tu ada apa. Mungkin anda fikir, uish, kalau pergi kat jambatan tu, hujung nanti tu nanti ada harimau pula. Macam mana pula nanti kat hujung jambatan tu nanti ada anak-anak orang, ada-ada orang-orang macam, ada binatang-binatang liar ke apa ke. Macam, Alamak, macam mana ni kan? Kita dah start rasa takut. Tapi sebenarnya jambatan tu lah yang boleh bawa you ke jalan yang orang kata mungkin lebih indah. Kan kita tak tahu benda tu. Tapi sebabkan you trauma, you terlalu trauma, you terlalu takut untuk melepasi jambatan tu. You takut-takut. So, itu adalah perasaan yang selalu orang ada ketika dia nak mula berniaga adalah anda berada di hujung jambatan yang belum sampai pun lagi ke jambatan yang hujung. Okay? So, itulah ketakutan diri anda. Anda takkan mula, anda takkan gerak pun sebab you trauma. You takut sangat-sangat nak gerak. You takut macam mana kalau you lintas jambatan tu, tiba-tiba jambatan tu putus. Ataupun tiba-tiba jambatan tu patah. Ataupun tiba-tiba you jatuh dekat bawah. Ataupun you uh, macam-macam benda lah. Okay? Macam-macam benda you takut bila you nak melepasi jambatan tu. Tapi sebenarnya kalau you tak langkau jambatan tu, you tak jalan dekat jambatan tu, you tak tahu apa yang ada dekat hujung. Cuma sekarang ni you rasa takut. So, perasaan yang sama anda trauma, anda gayat, anda rasa macam tak nak jalan pergi dekat jambatan tu adalah perasaan yang anda ada sekarang untuk anda mula berniaga. Ramai sangat yang bersama dengan tim tim dulu, dia takut nak mulakan sesuatu. Dia takut nak berubah. Dia takut kawan-kawan dia tinggalkan dia. Dia takut dia takkan jadi macam mana dia meng harapkan. Dia takut kalau dia join business duit dia melebur. Dia takut kalau dia join buat perniagaan, anak-anak dia akan kecewa. Dia takkan ada masa nak uruskan dengan anak-anak dia semua. Aa, ramai orang ada pengalaman yang macam tu. Dan Nurul nak kongsikan dengan anda. Kenapa Nurul berani untuk kongsikan? Sebab Nurul ada lebih daripada 10 tahun pengalaman berniaga dan Nurul sendiri ada lebih daripada kurang 8 tahun untuk Nurul bekerja dalam industri corporate. So Nurul ada banyak sangat pengalaman yang Nurul nak kongsikan kepada anda semua dan Nurul yakin insyaAllah sekiranya anda dengar satu persatu yang apa yang Nurul cuba sampaikan anda boleh dapat satu perubahan yang sangat-sangat berbeza. Sangat-sangat berbeza sebab Nurul dah nampak testimoni dengan sahabat-sahabat Nurul sendiri, tim-tim Nurul yang ada yang menjual beli belly sekarang dengan Nurul yang dulu dengan dekat KP Ibu sekali. So dia orang dah nampak perubahan dah ada boleh buat saving, dah boleh beli motor, tiap-tiap bulan boleh bayar duit motor. Okey, duit motor tu nampak mungkin orang fikir caklah motor je pun. Alhamdulillah Nur kenyang Okey mungkin orang fikirlah Motor je lah Nurul Tapi untuk wanita Ataupun suri rumah Yang tak pernah ada saving Yang tak pernah berniaga Yang tak pernah ada gaji Tiba-tiba berniaga Boleh bayar down payment motor Boleh bayar motor Tiap-tiap bulan Anda rasa tu bukan pencapaian yang bagus ke? Itu adalah pencapaian yang Sangat-sangat tinggi buat Nurul Dan tim Nurul ada cerita Dia kata dia dapat beli air fryer Air fryer bukan murah Sayang-sayang Nurul Ah ha? Air fryer Nurul beli kat rumah ni pun 300 lebih harga dia. So bukan murah. Maksudnya benda tu adalah kejayaan yang kita kena raihkan setiap satu. Walaupun dia sekecil-kecil benda untuk kita syukurkan. Tapi kalau selagi kita tak belajar untuk bersyukur perkara yang kecil, you tak akan dapat perkara yang lagi besar. Kalau lah yang kecil-kecil ni pun kita tak ucapkan syukur, kita tak bersyukur dengan kita rasa macam Alhamdulillah ke tak sebut langsung rasa macam elek takat ni je. So kalau you rasa you, you merendah-rendahkan apa yang you dapat sekarang, you takkan dapat yang lagi besar. Sebab tu jangan tanya kenapa saya tak dapat lagi kaya. Kenapa saya tak dapat lagi jadi jutawan? Kenapa tak ada orang beli produk saya? Sebab you tak, bela you tak belajar lagi bersyukur dengan apa yang ada sekarang. So belajar untuk bersyukur, belajar untuk syukur, untuk ucapkan alhamdulillah. Walaupun tak ada orang uh, beli, tapi ada orang PM, tapi ada orang like, tapi ada orang komen, ada naik followers dekat Facebook, ada naik followers dekat TikTok. So benda-benda macam ni yang you kena belajar untuk meraihkan dan you kena lagi bersyukur supaya you akan dapat benda yang lagi lagi besar. Okay, ah uh, so itu adalah ketakutan-ketakutan yang ramai sangat orang ada tapi dia tak sedar Okay. Bagi Nurul, Nurul rasa macam berniaga ni Adalah satu jambatan Jambatan yang kalau orang trauma Orang gayat dia takkan lepas Tapi orang yang ambil risiko Dia sukakan keindahan Dia sukakan cabaran Dia sukakan kegagalan Dia akan lalu jambatan tu sampai hujung So Nurul sangat-sangat seronok dengan orang yang Sukakan mencabar diri dia sendiri Dan dia sukakan cabaran tu Aa, Dan Nurul suka untuk mencabar diri Nurul Dan dia nuru suka untuk cabar orang lain Kadang-kadang orang takkan berani Mungkin dia akan lalu jambatan jambatan separuh dia akan patah balik sebab dia rasa macam jambatan tu terlalu jauh untuk dia mungkin dia rasa jambatan tu tak sesuai untuk dia mungkin terlalu tinggi untuk dia ramai orang yang di halfway dia patah balik kenapa sebab dia lalu jambatan tu seorang-seorang dia lalu jambatan tu seorang-seorang dan ini yang Nurul akan bagi tahu dengan anda. Nurul akan cerita malam ni macam mana cara untuk kita atasi ketakutan untuk mula berniaga dan seterusnya kita naikkan keyakinan diri kita. Aa, ramai orang nak tahu teknik ni sebenarnya dan Nurul nak kongsikan kepada anda supaya nampak tak Nurul dah ada dah buku bersama dengan Nurul ni. Okey, ini adalah orang panggil kitab-kitab ilmu Nurul lah. Aa, Nurul dah pernah orang kata belajar-belajar sebelum ni kan. Orang kata dekat separuh dah buku ni. Nurul dah siap standby dah buku-buku baru sebab rupanya punya buku nota dah penuh dah. Ha, kan ada je hari-hari punya buku nak tulis ada je yang nota-nota nak tulis setiap hari alhamdulillah dengan syukur dengan ilmu yang Allah bagi dekat nur untuk nur sampaikan kepada orang lain dan ini yang nur buat untuk anda wanita-wanita ataupun si rumah di luar sana yang takut untuk mula berniaga nur nak bantu anda untuk tambah keyakinan diri anda dan seterusnya anda boleh buat perniagaan anda sendiri tak kisah anda buat berniaga apa kita tak kisah produk kita tak kisah yang penting hati tu yang penting minda tu nak okey nak berubah dan juga yang pertama sekali macam mana kita nak uh, orang kata am um, nak hilangkanlah ketakutan untuk mula berniaga. Ah, okey. Ketakutan untuk hilangkan orang kata untuk atasi, ah, atasi ketakutan tu. Yang pertama sekali adalah anda kena tengok kisah-kisah motivasi jutawan-jutawan lain dan juga orang-orang yang kaya lain. Sebab anda kena tahu kenapa orang tu boleh berjaya sedangkan dia ada dua mata, dia ada dua hidung. Dia ada satu mulut, dia ada dua telinga sama macam kita. Tapi kenapa dia boleh jadi jutawan? Kenapa dia boleh jadi berjaya? Kenapa? Okey, sebab tu Nur sangat-sangat suka nak baca kisah-kisah inspirasi jutawan, Nur suka tengok YouTube, Nur suka dengar cerita-cerita kisah orang lain sebab Nur nak bagi diri Nur motivasi. Kadang-kadang kita fikir orang lain tu mungkin berjaya sebab keluarga dia. Dia mungkin berjaya sebab dulu mak ayah dia memang kaya. Dia mungkin berjaya sebab mungkin dia dapat rezeki uh, jatuh daripada langit. Mungkin kita fikir macam tu. Tapi sebenarnya bila Nur dengar kisah-kisah motivasi dia orang macam mana dia mula maksudnya dia dulu bermula lagi susah daripada kita okey langsung tak boleh nak makan langsung tak ada rumah nak duduk langsung uh, kata bumbung rumah tak ada so macam-macam benda yang dia tak ada sebenarnya sebelum ni okey tapi dia mulakan macam kita dia mulakan macam kita orang kata sangat-sangat susah tetapi mungkin lagi susah daripada kita tapi sebabkan semangat dia kerajinan dia konsisten dia itu yang buatkan dia naik dan naik dan naik lagi. Benda yang sebenarnya yang banyak mengubah manusia adalah keyakinan dia, semangat dia. Benda tu yang banyak sangat ubah manusia. Itu yang banyak sangat ubah kejayaan orang lain. Ah, itu yang buatkan dia boleh sampai ke penghujung jambatan bila semangat dia kuat. Dia rasa macam, oh no, aku tak apa. Aku nak juga go through jambatan ni. Aku nak tengok apa yang ada kat hujung sana kan. Ramai orang yang bertanya soalan yang macam tu. Ramai orang yang nak ambil cabaran tu. Kita rasa macam, oh lah tak mungkin lah kan orang nak lalu jambatan tu kan. Tak nak lah mungkin tak ada kot. Tapi ada je orang lain. Ah ha, Ada je orang lain yang sebenarnya boleh sampai ke tempat mana yang kita nak. Okay? Dan itulah Nurul nak sharekan kepada anda malam ni. Nurul nak sharekan cerita. ah, ha, kisah Amazon.com. Nurul ada janji kan tadi Nurul nak start. Okay? Kita akan cerita tentang kisah Amazon.com. Kenapa Nurul tengah cerita tentang Amazon.com? Sebab bagi pendapat Nurul, waktu tu lah waktu Amazon.com dulu. Waktu tu, orang tak kenal langsung kan. Orang kutuk macam-macam Jeff Bezos. Kalau anda kenal Jeff Bezos adalah orang kata pemilik kepada Amazon .com. Nurul.com baca kisah dia Satu persatu Nurul baca Dan Nurul ambil key point dia Macam mana dia boleh jadi sangat-sangat berjaya okay? Dan Nurul nak kongsikan dengan anda hari ni Apa yang Jeff Bezos buat Ataupun Amazon.com ni buat Sampai dia boleh jadi berjaya Sampai dia boleh jadi jutawan Sampai company dia tu boleh jadi public listed Macam mana Ah, so Nurul sangat-sangat seronok nak cerita dengan korang malam ni Okay. Apa yang sebenarnya penting untuk Jeff Bezos Ataupun apa yang penting untuk Amazon.com adalah Dia sangat-sangat menjaga customer dia Ah, Sangat-sangat menjaga customer Kalau anda nak tahu Amazon.com tu adalah satu platform online Yang orang semua boleh dapat apa sahaja Dekat platform Amazon.com Kom, ha, contoh lah kalau anda nak beli kasut ke, anda nak beli baju ke, anda nak beli uh, mungkin anda nak beli digital punya barang ke, ataupun anda nak beli apa sahaja barang anda boleh dapatkan daripada amazon.com. Nah, ha, dan kenapa dia boleh berjaya? Ramai orang kutuk dia, eh? ramai orang kutuk dia. Jadi kata tak mungkin lah dia boleh berjaya, tak mungkin lah orang akan beli online dulu, orang tak percaya tentang jajah besar, orang tak percaya tentang orang kata teknik-teknik online ni orang tak percaya. Okay, tak percaya dulu lah. Ini time dulu lah sebelum Amazon.com naik, sebelum Alibaba naik semua. Okay, ini dulu orang tak percaya. Orang kata tak mungkin lah orang akan beli online. Orang suka datang beli dekat kedai. Okay, orang suka beli buku dekat kedai. Orang suka beli barang-barang dekat kedai. Orang takkan beli online. So, itu apa yang Jeff Bezos, uh, orang kata sebelum uh, orang jumpa Jeff Bezos ni. Tapi Jeff Bezos ni dia macam tak apalah. Dia tak kisah orang cakap apa sekalipun. Dia tetap akan buat juga. Okay, daripada dia punya capital dia, capital untuk Jeff Bezos ataupun Amazon ialah 1.7 trilion. Okey, ha 1.7 trilion bukan 1 million tau. Bukan 1 million, bukan bilion tapi dia 1.7 trilion modal untuk Amazon. Nampak tak? Orang kata bukan main bilion-bilion dah. <laughs> okay. Bukan milion-milion dah. Ni trilion terus. Lepas tu dia punya keuntungan dia setahun adalah 3.386 bilion. Hmm, bukan main lah, berapa banyak kosong tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 Banyak kosong, bukan 1, 2, kosong okay? Dan kemudian Apa sebenarnya yang konsep Jeff Bezos ni buat Ataupun konsep amazon.com ni buat adalah Bila dia kata bina pengalaman yang terbaik Dan kebanyakan Amazon ni dia banyak Orang kata dia banyak Menggunakan teknik mulut ke mulut Ah, ha, mulut ke mulut bagi dia mulut ke mulut ni power. Mungkin bagi kita okey kita guna teknik online tu power kan. Tapi sebenarnya kalau you nak tahu macam mana you boleh pergi jauh, macam mana you nak berjaya adalah bila orang kata bodohnya marketing mulut ke mulut tu lagi kuat. Kenapa nak cakap macam tu? Sebab ramai orang dia dengar kawan-kawan dia bercakap, dia dengar saudara-saudara dia bercakap. Mungkin kita yang bercakap banyak kali kita bagi tahu benda ni bagus contoh eh, contoh macam minyak bawang beli ni. Nurul berkata bagus, ni sesuai ni untuk sakit badan, sakit bahu semua sekali. Nu bercakap berbuai buai buai orang tak percaya sehinggalah kawan dia yang bagi tahu dengan dia bahawa beli ni memang bagus. Terus dia beli. Kenapa? Sebab dia percayakan kawan dia. Itu adalah teknik mulut ke mulut. Ah ha, macam Nurul sendiri pun kalau Nurul nak beli sesuatu benda, Nurul akan dengar review dulu. Ada tak orang yang pernah pakai bubble belly ni ataupun ada ada tak orang yang pernah pakai produk ni? Sebab Nurul nak dengar sini daripada mulut orang tu dan bukan daripada mulut seller. Walaupun seller tu kadang-kadang dia adalah pengguna juga kan. Tapi kadang-kadang tak nak percaya. Alhamdulillah, kita rasa macam tak nak percaya sebab dia adalah seller. Tapi sebenarnya kalau you nak tahu, okay, itu adalah teknik yang paling-paling kuat. Okay mouth to mouth Sebab tu kenapa Paling penting Bila you nak buat selling Ataupun you nak buat produk You nak jual sesuatu benda You kena ada feedback customer Minta feedback kat customer Tanya dengan dia Okay tak you pakai produk ni Macam mana dengan service I Okay ke tak okay Ada tak apa-apa yang I perlu improve Sebab tu feedback sangat-sangat penting Sebab kita nak tahu Apa yang dia rasa dekat kita Adakah dia rasa happy Adakah dia rasa tak happy Ataupun adakah dia rasa macam uh, Tak nak lah Nurul ni akan ah, tak bagus je ni. Lambat contoh. Okay, contoh. Alhamdulillah, feedback bagus semua. Syukur, Alhamdulillah. Okay, ah, mungkin ada ada benda yang kita perlu improvekan sebab kita bukanlah malaikat. Kita bukanlah sempurna sebanyak, selamanya. Ada mungkin waktu-waktu kita penat. Mungkin ada waktu-waktu kita rasa macam terlepas order dan sebagainya dan customer tu tak puas hati. So, kita kena tanya semula adakah customer tu okay. Okay, so sama juga dengan teknik Jeff Bezos ni. Amazon.com dia banyak sangat ditekankan pasal customer. Dia sangat-sangat menjaga customer. Konsep dia adalah bila dia kata Amazon.com ni berjaya kalau sekiranya customer tu gembira. Okay. Amazon.com hanya akan gembira sekiranya customer gembira. Anda order hari ni, esok dah sampai. Aa, itu adalah konsep Amazon.com. Walaupun awak jauh macam mana sekalipun, dia akan pastikan barang tu sampai sepantas yang mungkin. Aa, senang cerita awak klik je, esok sampai klik je dah matang ni sampai. Klik je dalam masa 24 jam sampai. So itu yang orang nak sebenarnya kan. Dia orang dah tak payah keluar rumah nak pakai tudung contoh. Tak pakai tudung nak keluar pergi beli barang bawa kereta dengan duit minyak bagai semua. Dah tak payah dah benda-benda tu semua. Amazon.com boleh hantar sampai depan rumah. You nak beli apa? Buku, barang dapur, kasut, baju, buku, online. Semua boleh you beli dekat Amazon.com. Okay? Dan kemudian dia kata kat sini satu syarikat tak perlu bekerja untuk bersinar. Aa, dia cakap kat situ dia kata syarikat tu sesebuah syarikat syarikat tu tak perlu bersinar. Sebab bila you kejar untuk bersinar dan bersinar dan bersinar sinaran tu tak akan kekal. Maksudnya you punya terlalu terlalu mungkin dia kata syarikat aa, ni tak perlu terlalu nak fikir shining shining and shining. Macam contoh you nak tengok berlian kan you kena sentiasa shiny polish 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 you akan rasa penat. Aa, so dia kata jangan kejar untuk bersinar. Okey sebab sinaran tu tak akan kekal dia kata macam tu dan kemudian dia kata apa yang bagusnya tentang amazon.com adalah bila dia buat inovasi dia buat inovasi daripada orang hanya membeli dekat kedai dia buat satu inovasi orang boleh tunggu depan rumah dan barang sampai depan rumah tak payah keluar tak payah bersiap boleh terus enjoy dekat depan rumah Okay, beli pokok pun boleh. Macam contoh dekat Malaysia adalah Shopee paling popular. Okay, beli pokok guna Shopee. Beli baju kena Shopee. Beli pen sebatang pun guna Shopee. So, sebab pantas. Kan, sebab pantas dan lah. Semua benda kita boleh nampak. Dan kita ni pula, kita nampak visual. Kita lebih suka dengan visual. Anda bayang kalau tengok kat kedai kan banyak sangat benda nak mencari. Kadang-kadang terlepas, kadang-kadang terlupa. At least, dulu kenapa dulu suka sangat beli kat Shopee adalah bila dulu boleh enjoy. Dan dulu boleh masukkan nak add to cart. Ataupun dulu boleh simpan dulu dekat dalam. Orang kata dekat bakul tu Nanti bila Nurul nak beli lagi Nurul datang balik dekat bakul tu Baru Nurul check out Kan kalau kita pergi dekat kedai Kita tunggu beratur kat situ Orang dah marah-marah Kenapa lambat sangat buat pilihan kan Tapi at least kalau Shopee Kita boleh letak dekat bakul tu Berapa lama yang kita nak pun Kita biar je dekat situ Nanti bila-bila kita nak Kita datang kita check out Orang tu terus hantar dekat depan rumah So itu yang seronoknya Tentang Shopee dan juga online shopping Okay Dan seterusnya dia kata kat sini, dia kata culture tu Dia berdikari dan belajar sepanjang Perjalanan dan kemudian aa, Dia kata haters, dia kata orang kata Yang paling bencikan kita tu adalah biasa Siapa yang benci kita? Haters kita tu adalah Biasa. Dia kata dekat sini, kalau Anda tak nak dikritik, jangan Mulakan sesuatu yang baru. Sebab Jeff Bezos ni, ataupun Amazon.com Dia suka buat perkara yang baru Dan dia akan selalu kena kritik Dan dia yakin kalau setiap kali dia buat benda yang baru Orang akan kutuk dia. Setiap kali dia buat Benda yang baru, orang akan keji dia. Setiap kali dia buat benda yang baru orang akan menyampah dengan dia itu yang dia buat makin orang benci dia makin dia buat lagi kuat uh, lagi dia nak tunjuk yang dia boleh buat perubahan tu dengan sangat-sangat drastik. So itu adalah Jeff Bezos dan kenapa Amazon.com boleh berjaya bila dia tak kisah apa orang benci dia, dia tak kisah apa orang kritik dia. Itu yang menarik. Dia kata kalau you tak nak dikritik, you jangan buat sesuatu yang baru. Dan kalau you tak buat sesuatu yang baru, you takkan berjaya. Itu yang konsep dia. Okay dan kemudian dia kata buat perniagaan yang memberi motivasi kepada kita. Ah, uh, Kalau you buat perniagaan, okay apakah perniagaan yang boleh buat you jadi bermotivasi. Okay contoh you jual produk uh, contoh geda ataupun orang kata bad, untuk kuruskan badan dan sebagainya. Apa motivasi you bila you jual produk-produk kecantikan? You jual produk-produk kurus? Apa motivasi you? Sama juga macam amazon.com. Dia bagi nasihat kalau misal kata you nak buat perniagaan, you buat perniagaan yang memberi motivasi pada diri. Dan Nur sangat-sangat seronok bila Nur jual produk kesihatan, kecantikan. Orang tu berubah jadi cantik. Orang tu berubah jadi kurus. Dia dah, dah ada potensi, potensi diri. Dia dah ada keyakinan diri. So itu adalah yang buatkan kita rasa bermotivasi. Dan kenapa Nur pilih untuk berkongsi berkongsi setiap malam adalah biar Nurul tengok ramai yang berkongsi setiap malam berkongsi orang kata testimoni dia kata alhamdulillah semenjak dengan Nurul jap ada motor semenjak dengan Nurul uh, kongsi ilmu gunakan apa yang Nurul bagi ada motor raya, raya. <laughs> Kata semenjak dia dengar apa yang Nurul kongsikan... Dia kata Alhamdulillah dia dah semakin semangat nak berniaga... Dia dah semakin orang kata dapat buat simpanan... Dapat beli motor... Dapat beli bagi dekat suami dia... Dia boleh buat simpanan untuk anak-anak dia... Masuk tabung haji dan sebagainya... Benda tu yang memberi motivasi kepada Nurul... Dan sekiranya anda juga ada produk-produk yang memberi motivasi kepada orang... Teruskan benda tu... Teruskan... Jangan pernah berhenti... Kadang-kadang terasa macam... Adakah manfaat produk kita ni? Mungkin kita fikir cuma jual krepik je... Atau cuma mungkin jual biskut sahaja. Anda terfikir apa motivasi yang memberi diri kita ni uh, satu semangat yang baru kan? Uh, anda kena tengok ramai orang sebenarnya dia happy bila dia dapat keripik. Dia happy bila dapat keripik yang sedap. Mungkin selama ni dia beli keripik tu hanyi, tak sedap, lemau, mungkin berangin dan sebagainya. Mungkin tak best langsung, tak cukup perasa dan sebagainya. So kalau sekiranya anda punya produk Memang sangat-sangat bagus Dia dah cukup memberi inspirasi kepada anda Sebab tu Nurul kata Feedback customer sangat-sangat penting Okay Kenapa feedback customer sangat-sangat penting Sebab dia beri motivasi kepada kita okay? Dan apa lagi Kenapa Amazon ni boleh menang Dia kata dia kena ikut kepada customer Apa yang customer nak Itulah yang dia akan buat Dia takkan lawan Okay Macam Amazon.com Dia bukan berlawan Dia takkan bersaing Contoh ada Mungkinlah ada pesaing-pesaing dia Yang nak berlawan dengan dia Alhamdulillah, angin. Okay, mungkin adalah orang kata kawan-kawan um, dia ataupun orang kata pesaing-pesaing Amazon tu cuba untuk lawan Amazon sebagai seorang pesaing. Tetapi, ada satu je matlamat yang Amazon selalu buat iaitu dia hanya fikirkan customer sahaja. Dia tak ada fikirkan orang lain. Dia tak ada fikirkan pesaing dia. Siapa lagi bagus. Siapa lagi hebat. Siapa lagi banyak pengguna. Tak ada. Dia tak ada fikir tentang benda tu. Dia hanya fikir tentang macam mana untuk bagi customer tu puas hati. Macam mana untuk tingkatkan dia punya servis supaya customer tu datang bersemula kepada dia. Itu je. Dia punya fikiran dia hanya satu iaitu customer sahaja. Bukan nak puaskan hati pesaing. Bukan nak tengok apa pesaing buat. Tak. Dia nak tengok apa yang customer minta sebab tu dia banyak juga buat survey bagi rate experience kan okey ke tak pakai amazon.com apa yang dia perlu improve dan sebagainya sekiranya customer dia bagi feedback dia akan ambil dengan sangat-sangat serius dia akan improve sistem dia sebab bagi dia customer lah yang banyak sumbangkan kepada dia punya pencapaian sekarang so sebab tu dia orang kata macam jangan risau tentang pesaing kalau you tahu you yang terbaik you tahu you mampu ubah hidup you you mampu ubah hidup customer jangan fikir tentang pesaing fokus hanya diri kita sendiri dan orang kata fokus dengan customer Okay. Itu yang paling best. Dan kenapa Amazon jadi syarikat yang berjaya? Nur akan sharekan kepada anda dari lebih kurang tujuh, uh, tujuh inspirasi kenapa uh, Amazon.com ni boleh berjaya. Yang pertama sekali adalah inovasi. Nur ada sebut tadi kan inovasi. Dia sentiasa berinovasi. Kalau dia rasa macam sistem dia tu perlu diimprove, dia akan naikkan lagi sistem. Okey, dia akan uh, inovasi macam contoh. Uh, mungkin sebelum ni dia tak ada payment gateway. Uh, contoh daripada segi macam tu, dia tingkatkan lagi payment gateway dia. Dia panggil lagi ramai ramai lagi seller-seller lain join dia punya sistem, join dia punya platform. Lepas tu dia naikkan sistem dia mungkin daripada satu hari sampai jadi 20 ataupun 12 jam je dah sampai. Ah, So dia akan naikkan lagi sistem-sistem yang macam tu untuk terus berinovasi. Okay macam contoh dia naikkan e-commerce kan. E-commerce tu dalam sistem. Dulu tak ada buat e-commerce. Tak ada orang buat pembayaran melalui online. Tetapi bila Jeff Bezos dah start dengan Amazon.com baru sekarang ramai orang buat Shopee, Lazada Uh, touch and Go, e-wallet dekat Malaysia tu. Uh. Itu adalah contoh-contoh e-commerce. Okay? Dulu e-commerce tu tak ada lagi. Uh. Sekarang bila dah banyak tu adalah kan. Orang, -orang dah tengok macam oh Amazon.com tu bagus kan. Uh, so itulah benda-benda yang selalu uh, Amazon.com buat. Dan juga yang kedua Amazon.com dia adalah sangat-sangat bagus dengan Customer service dia. Dia kata world class customer service. Ah, uh, itu adalah dia punya inspirasi dia. Sebab dia kata kalau sekiranya you menjaga customer service yang memang bagus, customer akan sentiasa datang semula. Contoh, kalau barang tu rosak, you boleh refund balik. You akan dapat uh, live chat secara orang kata 24 jam live chat to available untuk you. Ah uh, lepas tu service yang sangat bagus, ada komplain, ada feedback, ada orang yang boleh dengar dan sebagainya. Contoh eh, you you adalah seorang seller. Bukanlah contohlah. Nurul sendirilah Nurul ni. Contoh Nurul sendirilah. Seorang seller. Okay, anda beli dengan Nurul. Kemudian anda tak puas hati. Nurul marah anda balik. Kenapa tak puas hati? You kan dah bayar. You kena beli. So, Nurul marah, marah, marah. Maksudnya servis Nurul tak bagus. Adakah anda akan datang balik beli dengan Nurul? Of course, anda akan cakap seumur hidup pun... ...anda tak akan datang dekat tempat tu semula. Anda tak akan datang dekat Nurul semula. Sebab mungkin anda kata... ...Nurul ni tidak ada customer service yang bagus. Contoh ya, eh, anda pergi... Uh, ...contoh Nurul kata. Anda pergi dekat hotel 5 bintang dengan hotel yang tak ada bintang. Okey, anda akan sanggup untuk bayar ke hotel lima bintang sebab servis dia yang sangat-sangat bagus. Okey, berbanding anda pergi dekat hotel yang tak ada bintang, hotel yang biasa-biasa, angkat barang pun anda kena angkat sendiri. Lepas tu dia punya customer service dia tak bagus. Lepas tu orang kata nak pergi cari bilik pun kena cari bilik sendiri, kena angkut barang-barang dengan anak-anak semua kena angkut sendiri. Walaupun kita bayar hotel tu tapi mungkin servis dia tak bagus buatkan kita cakap macam Nurul pernah cakap macam tu, eh? Nurul pernah cakap dengan suami Nurul sendiri pun. Nurul kata Nur takkan datang dekat hotel ni balik. Sebab servis dia sangat-sangat teruk. Ha, Nurul tak nak cerita lah hotel yang mana kan. Nurul dah sini masa sebelum COVID lah. Nurul memang suka duduk kat hotel. Kalau boleh tiap-tiap minggu Nurul nak duduk kat hotel. Sebab Nurul suka. Nurul suka menjelajah. Nurul suka pergi spend time dekat hotel kan. So bila kita tengok customer service yang macam mana. Ada satu hotel tu Nurul pergi. Ya Allah. Nurul dengan anak-anak kecil Nurul. Nurul kena bawa barang-barang dengan beg tu tak ada roda. Lepas tu Nurul kena banyak sangat barang. Dia senyum pun tidak dengan Nurul. Dia siapa Nurul pun tak ada. Dia bagi kad pun tak pandang muka Nuru Lepas tu dia tak cakap pun dekat mana Tempat tu dia tak cakap pun bilik tu dekat mana Dulu kena cari sendiri Dulu kena cari sendiri Cari lift tu dekat mana Cari barang tu dekat mana Murah lah Konsep dia murah Tetapi servis so. tu Servis tu nak ada kan? Marah kita Tapi sebab tu sekarang ni Nurul sanggup untuk simpan duit Dan Nurul nak pergi kat hotel yang besar-besar Hotel yang lima bintang Sebab Nurul nak servis dia Yang sangat-sangat bagus Sekiranya kita tak puas hati Kita boleh komplain dekat customer service Sekiranya kita punya orang kata bilik tu Macam contoh TV rosak Aircon rosak At least kita boleh komplain Dan kenapa customer service sangat penting Sebab kita nak datang balik kat tempat tu Kan kalau anda sendiri pun nak customer datang balik kat anda pun, anda punya customer service tu memang kena bagus Untuk orang datang balik dengan kita Pernah tau, Nur sendiri pun pernah juga pergi kat hotel tu Nur cakap dengan dia, takkan datang balik dah dekat hotel tu So, anda bayangkan kalau bukan seorang sahaja Nur Yang punya, anda hilang customer macam Nur seorang Anda mungkin akan hilang lebih kurang 200 orang yang lain Okay? Anda macam nampak lah tak apalah seorang je kot yang tak nak macam tu Tapi sebenarnya kalau lah Nurul sendiri seorang yang bukan cerewet pun tak nak datang balik kat tempat you Macam mana lagi dengan orang yang betul-betul cerewet Dia takkan datang balik Dia takkan datang balik Tapi you bayangkan eh kalau service you memang tip datang tu daripada pintu tu dah memang tolong angkatkan barang lepas tu bawa pergi bilik lepas tu tolong turunkan barang lepas tu siap cakap okey nanti apa-apa nanti telefon ya kalau ada apa-apa nanti tanya ya kalau ada nak komplain nanti bagi tahu ya nanti kami datang ya lepas tu dah balik tu pun cak ang kata memang bagi ucapan yang sangat-sangat bagus lepas tu bagi tahu happy birthday lepas tu om, hantar lagi tanda ingatan hantar lagi hadiah you tak rasa customer tu akan datang balik Of course customer tu akan datang balik. Betul Nur kata Nur sendiri pun kalau Nur tengok dia tiba-tiba dia hantar message happy birthday pun Nur dah sangat-sangat happy Nur akan datang balik dekat hotel tu because customer dia ingat lagi ataupun Nur kata orang kata hotel tu nak ingat Nur. So, anda rasa macam happy gila. So, bayangkan anda yang mulakan mungkin anda simpan database customer, ada birthday dan sebagainya. Anda ucapkan happy birthday, doakan dia pun dah cukup baik. Customer, customer tu pun akan datang balik semula dengan kita. Okay. Yang ketiga, execution. Execution itu yang bagus tentang Amazon.com adalah bila dia uh, execution, dia buat apa yang dia kata dia buat, uh, dia, dia cakap dia akan buat, dia tunaikan. Contoh, dia kata dalam masa 12 jam barang boleh sampai. 12 jam tepat akan sampai Okay maksudnya apa yang dia janjikan Itu yang dia buat uh, So dia kata get everything right uh, Kalau macam biasalah macam bos dulu pun Dia akan cakap kalau you nak mulakan sesuatu You mulakan dengan betul Okay, if you want to start something, start with right things. Ah, Itu yang banyak dulu kena ingat dekat diri dulu sendiri pun. Kalau kita nak mulakan sesuatu benda, pastikan apa yang you buat tu adalah betul. Baru you buat. Kalau tak, jangan buat langsung. <laughs> okay, atau kalau you kata nak buat sekali benda tu atau buat secara betul. Ah, Teruskan uh, dan pilih. Okay, diversification. Itu adalah nombor yang empat lah. Diversification iaitu maksudnya mula dengan jual buku dulu. Okay, mulakan dengan kecil-kecil dulu. Barulah dia start tambah dengan barang-barang music, barang, barang pokok ataupun barang elektronik lepas tu barang-barang yang besar. Dia kata dia kata diversification maksudnya bukan setakat kelompok satu saja. Dia akan tambah lagi yang lain. Tapi dia bermula dengan satu benda dahulu iaitu dia jual buku dahulu online. Kemudian bila dah nampak kembang, ramai orang dah start cari, baru dia kembangkan dia punya uh, orang kata market tu. Alright, dan juga yang kelima, outstanding user experience tu maksudnya okay, apa yang Amazon ni tekankan dalam dia punya sistem adalah outstanding user experience. Maksudnya pengalaman pengguna Amazon.com tu yang sangat-sangat luar biasa. Dan macam ni dia nak tahu dia punya pengguna tu luar biasa. Bila dia buat survey, dia minta feedback, customer ramai datang balik, repeat customer sebab dia menggunakan sistem. So dia boleh tengok dekat sistem tu berapa ramai customer yang datang semula dan beli dengan dia. Okay, ramainya orang yang datang beli semula dengan dia dan sebagainya. So kat situ kita boleh tengok oh memang sangat-sangat bagus dan sangat-sangat feedback yang sangat-sangat bagus. Okey dan kemudian orang datang semula dekat website dia kenapa? Sebab dalam website dia tu macam-macam benda boleh beli. So orang kata seluruh dunia ni boleh beli dengan satu sistem iaitu amazon. .com kom, ah, uh, so orang kata outstanding user experience lah Pengalaman pengguna yang bukan setakat ada feedback saja, Tapi orang happy sebab dia punya sistem mudah Dia boleh dapat hujung jari macam tu je Barang dah sampai depan rumah ah, uh, So ramai orang yang yang suka kan Orang uh, kata perasaan yang macam tu Easy You tak payah nak pergi contoh lah Macam sebelum-sebelum ni Sebelum kehadiran Amazon.com Ataupun sebelum kehadiran Shopee dalam Malaysia Dulu nak kena beli barang tu Dulu kena kaji dulu Kan? <laughs> kaji Okay syarikat ni jual apa Lepas tu tu nak kena beli buku tu kena beli kat tempat lain. Lepas tu nak kena cari benda ni tu kena cari kat tempat lain. So macam tak ada benda yang mengumpulkan sesuatu benda. So sekarang ni Alhamdulillah bila dah ada Shopee. Okay kita boleh beli semua benda dalam Shopee. Orang akan sentiasa jual dalam Shopee. Kenapa? Sebab pengguna dia yang sangat-sangat tinggi. Dan juga Shopee ni dia ada juga garanti. Misal kata barang tak sampai you buat report. Ah, ha, Misal kata barang rosak you boleh pulangkan balik semula. Dia ada refund policy. You boleh pulangkan balik barang rosak you boleh pulangkan balik sistem semua. So dia ada uh, orang kata membantu user ni yang sangat-sangat uh, bagus. Ah uh, kita, kita tak risau kalau kita beli dengan Shopee. Macam Lulu sendiri pun lu banyak beli dengan Shopee bukan sebab Shopee tu murah ke apa tak, tapi sebab Lulu yakin dengan sistem dia. Kalau barang tu rosak, lu boleh pulangkan balik semula ataupun kalau barang tu tak boleh pakai, lu boleh pulangkan balik kat dia dan kalau barang tu tak sampai, lu boleh buat report balik dengan dia. So kita yakin yang barang tu memang akan sampai. Okay dan seterusnya yang keenam adalah merging design with content. Okay, maksudnya dia buat design yang sangat-sangat bagus, konsep website yang sangat-sangat teratur. Alright, yang ketujuh, ah, uh, in it to win it mindset. Okay, mindset Amazon.com ni adalah dikata masuk dekat dalam industri tu untuk menang dalam industri tu. Kenapa ramai orang yang berniaga dikata konsep game? Uh, kan, kenapa konsep game? Kita gunakan konsep mainan lah. Kita buat, kita orang kata main game kan. Kita main game sebab kita nak menang. Tak ada orang yang main game sebab dia nak kalah. Kan bila kita tanya, kau ni kenapa beri ia ya, ya, sangat nak main game ni kenapa? Sebab aku nak menang. Aku nak dapat nombor satu. Sebab aku nak top. Aku nak top. Sebab tu orang main game. Sebab tu kenapa challenges dalam game adalah nak bagi you dapat nombor satu. Nak bagi you menang. Ha, so sama juga dalam konsep orang berniaga macam konsep amazon.com ni dia kata dia masuk dalam industri e-commerce ni adalah untuk dia menang. Okey, so sama juga kalau konsep anda nak berniaga sekarang ni, anda masuk dalam konsep berniaga adalah sebab anda nak menang. Kita kalau boleh kita nak menang dekat customer lah. Paling penting adalah menang dekat customer. Okey, kita nak masuk dalam industri bisnes sebab kita nak menang di hati customer. Contoh kita nak bagi servis, kita nak bagi servis yang terbaik dekat customer. Kita punya zikir dalam perniagaan ni adalah nak menang dalam hati customer. Kalau you kata you nak janjikan datang pukul 1, datang pukul 1. Okey? Kalau you takut nak berjanji, you janji lambat sikit. Contoh, you kata dalam pukul 3, pukul 4 baru air datang. Tapi pukul 1, you dah sampai. Nampak tak kat situ? Kalau you janji you nak datang pukul 3, datang pukul 3. Kadang-kadang kita -kadang terfikir, kenapa dia tak repeat balik dengan kita? Kenapa dia tak order dengan kita? Sebab banyak sangat sejarah you lambat. Bukan setakat lambat you lupa pula tu order dia. Okay. So apa yang you kena buat adalah you kena minta balik maaf dengan customer tu. Minta maaf dengan dia. Bagi ganti rugi kat dia. Ambil balik hati dia. Barulah you boleh dapat customer-customer yang lain. Sebab ingat dulu kata tadi yang paling penting adalah mouth to mouth punya marketing. Ini yang paling jimat, paling percuma You boleh dapat semua kawan-kawan dia You boleh dapat semua sahabat-sahabat dia You boleh dapat daripada atuk nenek dia Sampailah ke cucu dia You boleh dapat kalau mouth to mouth ni berjaya. Sebab tu jangan malu nak minta maaf. Jangan malu pun nak orang kata nak bagi ganti rugi. Jangan fikir rugi. Jangan fikir rugi. mana nak bagi ganti rugi kat dia. Malas lah nanti kau nak kena pakai pakai untung. Orang kata pakai lagi Kos lah. Mungkin kata pakai pakai kos lagi kan. Tak apa. Keluar sikit pun tak apa. Janji kita punya mouth to mouth punya sistem tu sangat-sangat bagus. Orang kan bercerita. Banyak orang kau bercerita. Eh, kau, kau beli dengan seller ni. Seller ni bagus. Pandai jaga customer. Lepas tu uh, kalau janji pukul 1, pukul 12.30 dia dah sampai dah. Uh, Selanjutnya kita akan dengar macam eh kau kena standby awal tau. Kalau kau dengan seller ni kau kena standby awal. Sebab dia memang akan datang awal. So kita seronok nak dengar macam tu. Sebab contohlah kita ada event. Kita ada kenduri kan. Ataupun kita nak hantar barang. Kita nak bagi tahu pukul 5 dah kena ada. Dia pukul 6 baru datang uh, Contoh macam tu Pukul 6 baru datang Macam mana kita nak nak hidang dengan customer Macam mana kita nak jawab dengan orang uh, kata tetamu-tetamu yang datang So banyak benda kat sini Kalau you janjikan pukul 1 Datang pukul 1 Apa yang you cakap you tunaikan ha, uh, Itu yang paling-paling bagus Yang ramai kita kadang-kadang terlepas pandang Kita rasa macam tak apalah orang tu duduk rumah je pun Bukan je gimana Bukan masalah orang tu duduk rumah ke apa Tak dia masalah ni adalah you janji You dah mulut you dah keluar janji You kena tunai 敢讲真，真。 Dia tak boleh nak cakap oh dia duduk rumah je tak pergi mana pun sebab orang dah bersedia. Kita mungkin pukul 3 kita nak pergi makan ataupun pukul 5 kita nak solat asar. Kita tak nak orang kacau kita. Dah janji tadi pukul 3 so sempatlah kita lepak-lepak sekejap sebelum nak tunggu asar. Ni bila kita baru nak angkat takbir Allah buat tiba-tiba dah bagi salam. Kata nak datang pukul 3 sekarang pukul 5 baru datang. Ah marah kan marah. Ah kita tak boleh nak marah customer. Alam minta maaf lah kak saya ni banyak kerja. Saya ni ramai customer. Saya nak pergi ke tempat-tempat lain tak boleh. Sebab you dah janji you nak datang pukul berapa you tu tunaikan janji you. Bukan masalah orang tu tunggu ke, bukan masalah you sibuk ke apa ke, customer tak nak dengar alasan kita. Customer memang tak nak dengar alasan kita. Customer cuma nak tahu barang dia sampai bila. Bukanlah nak kata customer ni selfish ke apa tak, tapi orang rasa macam orang ada hak. Orang dah keluarkan duit, orang ada hak untuk dapatkan customer service yang paling bagus. Okay, itu adalah yang pertama. Ah, panjang dia cerita setengah jam dia cerita hanya untuk konsep yang pertama sahaja ah, kan nampak tak ikhlas tak Nurul bercerita Alhamdulillah jangan lupa tekan share dan juga komen ataupun like bersama dengan Nurul dan juga follow page Nurul untuk dapatkan lagi ilmu-ilmu yang terbaik dan juga yang kedua tadi Nurul kata cara untuk atasi ketakutan untuk mula berniaga adalah tengok motivasi orang lain kejayaan-kejayaan orang lain dan juga yang kedua untuk tingkatkan ilmu Okay, cara untuk anda atasi takut untuk mulai berniaga adalah anda kena tingkatkan ilmu. Masuk belajar, tak kisahlah belajar kat mana-mana, percuma ke, berbayar ke, janji you naikkan ilmu you. Kenapa benda ni penting? Sebab you punya tahap pendapatan adalah sama dengan tahap ilmu you. So, kalau you nak naikkan pendapatan, you kena naikkan juga ilmu. You tak boleh pendapatan naik, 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 ilmu you makin rendah, makin rendah, makin rendah. Tak boleh. Dia kena sama ataupun ilmu tu kena lagi tinggi daripada pendapatan yang you ada sekarang. Mungkin you fikir macam mana ya tahap saya punya ilmu sekarang, tengok apa yang you dapat sekarang, tahap pendapatan you tahap mana, itulah tahap ilmu you. Aha, itu je yang penting. Ramai orang fikir kenapa dia tak boleh lepas RM10,000? Kenapa dia tak boleh lepas RM20,000? Sebab itu adalah tahap pendapatan ataupun tahap ilmu yang you ada. Kalau you kata okay I boleh lepas RM20,000, RM30,000. Yes that is your level of studies. Your level of knowledge. So macam ni kita nak naikkan dia punya pendapatan, you kena naikkan ilmu you. Okay jangan takut nak belajar. Jangan takut orang kata hele apa apa oh, belajar. Nak berniaga pun belajar. Oh, tukar duit dah lah. Jual barang, tukar duit. Jual barang, tukar duit. Nah, ha, dia tak semudah tu. Okay, dia tak semudah tu. Perniagaan kalau you nak kekal lama, dia tak semudah tukar duit dengan barang sahaja. Tetapi dia more kepada communication dengan customer dan juga relationship dengan customer. Itu lebih daripada sekadar tukar barang dengan duit sahaja. Okay, dan juga apa lagi? Yang ketiga. Ah, ha, ini yang penting. Kenapa Nur kata tadi, orang kata lintas jambatan, jambatan jangan lintas orang seorang ah, kan jangan lintas orang seorang anda kena berada dalam circle yang bagus okey kenapa circle yang bagus kenapa sahabat-sahabat yang bagus ni penting kenapa kenapa kita kena berada bila kita berniaga kita kena berada dalam golongan-golongan orang yang berniaga Okey sangat-sangat penting benda ni. Okey kalau anda nak berniaga anda kena berada dalam golongan orang-orang yang berniaga sebab diorang pun berada dalam situasi yang sama, diorang akan bagi semangat yang sama dan diorang punya dorongan tu sangat-sangat luar biasa. Okay, sangat-sangat luar biasa. Contoh anda rasa down. Mungkin anda fikir, Allah, ekonomi Malaysia sekarang teruk. Tak ada customer dan sebagainya. Orang akan cakap, jangan risau. Saya punya bisnes pun drop juga. Tetapi kita kena kuat sama-sama. So, dia sama-sama bagi dorongan. Bukan setakat kita seorang je yang susah nak berniaga. Tapi orang lain pun susah nak berniaga. Tapi kalau you tak ada, berada dalam golongan orang yang berniaga. Orang tu akan cakap, ah, itulah dah makan gaji sedap-sedap sibuk nak berniaga. Ah itulah kan sebelum ni dah cakap jangan berniaga. Ah itulah ada ah, dah start nak nak menyalahkan diri kita balik. Tapi kalau you bersama dengan golongan orang-orang yang berniaga, diorang akan sama-sama bagi semangat. Kita akan sama-sama bagi semangat. Sebab dulu sendiri pun berada dengan sahabat-sahabat uh, dulu yang berniaga juga. Sunuh dengar perkongsian diorang, diorang pun ada rasa macam susah juga nak berniaga tapi dengan semangat yang kawan-kawan bagi, semangat yang doa-doa yang kawan-kawan bagi, dia punya dia punya rasa semangat tu lain macam. Dia rasa macam nak teruskan juga, nak teruskan juga. Mungkin selama ni anda pernah rasa give up, anda rasa macam tak apalah kita nak stop kat sini lah. Rasa macam tak ada lah masa depan kita. Rasa macam tak nak lah, nak give up lah, nak depress lah, nak lompat sana, nak lompat sini, nak terjun sana, nak terjun sini sebab you tak ada semangat. Okay, lagi-lagi bila you cerita dengan orang lain, orang tu kata dah lah, stop lah tu, tak payahlah berniaga, tak payahlah susah-susah, bukannya seruk sangat pun, bukannya tak ada duit sangat pun, bukannya tak ada benda lain boleh buat, ha, uh, kan, dia dah start rasa macam dia dah, dia dah racun kita macam-macam, kita dah lah tengah down, lepas tu orang cerita lagi, orang hentam lagi, orang hentam lagi, itu yang kita nak bangun, kita tak boleh nak bangun, tak boleh nak buka mata, kita akan rasa macam give up ni hidup ni, ha, lah. macam tu kan, kita rasa macam okey lah, takpelah give up lah, tak nak lah berniaga, takpelah give up lah, mungkin uh, saya ni tak Ya aku nak berniaga. Oh, mungkin saya memang tak sesuai aku untuk berniaga. Kita dah fikir macam tu. Sebenarnya padahal tak. Padahal tak ada pun. Tak ada orang pun yang dilahirkan tiba-tiba tup terus ada jadi busawan. Tup terus, terus jadi jutawan. Ha, keluar tu terus menangis tu terus jadi kaya. Tak ada orang yang macam tu. Tapi semangat dia yang berbeza. Ada dan bila you kena nak lintas jambatan tadi Nurul sebut kan mungkin you trauma, you takut nak melintas jambatan, you trauma nak tengok kat bawah, you gayat nak tengok kat bawah. Apa yang boleh dorong you sampai you pergi ke hujung jambatan adalah bila you bersama dengan sahabat-sahabat yang ada perasaan takut yang sama. <laughs> okay? Mungkin ibu sama-sama takut tapi sama-sama nak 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 orang kata nak jalan juga pergi jambatan tu. Sama-sama nak lepas juga jambatan tu kan. Sama-sama juga nak pergi sampai dekat hujung jambatan tu. Kita rasa seronok nak nak ada perasaan yang macam tu sebenarnya kan. Lepas tu yang bila kita rasa macam oh wah Allah bestnya kan bila kita tu berborak-borak dengan kawan kita tiba-tiba cak alih-alih eh, dah sampai hujung jambatan. Kan? Sama-sama tengah borak bercerita pengalaman sendiri contohlah kita tengah berada kat jambatan ni kan macam okeylah okay, tak apalah jumlah kita gerak jugaklah jambatan ni kita kita pergi jugaklah dekat sana nak tengok juga apa yang dekat sana. Ah jomlah jomlah jomlah. So bila dah 3 4 orang naik jambatan tu sama-sama borak-borak tanya pengalaman hidup, tanya apa pengalaman yang buat sebelum ni apa ah, orang kata borak pasal anak ke borak pasal suami ke dan sebagainya. alih eh, dah sampai hujung sempatan dah Okay, Alali dah sampai dah dekat mana yang kita nak sampai tadi Bila you ada sahabat-sahabat yang saling mendorong You bayangkan kalau ada you ada sahabat-sahabat yang tak mendorong you Yang tak memberi semangat tiba pada tolak je kita jatuh dekat jambatan tu <laughs> Kan? Kan tak lepas sampai ujung jambatan Sebab tu kenapa kawan-kawan ataupun seke-seke yang baik ni sangat-sangat bagus Sebab dia nak memberi semangat kepada kita Sebab kita ni nak perjalanan yang sangat-sangat jauh Orang kata perjalanan berniaga ni sangat-sangat jauh Daripada kecil, daripada dropship Nak naik jadi agent, daripada agent naik stokis-stokis Naik founder uh, Bukan mudah perjalanan yang sangat sangat jauh kalau semangat you tak kuat you akan drop dekat dropship saja you akan rasa kalah tak layaklah berniaga Allah tak payah lah kan malalah nak berniaga ni buat apa berniaga bukan susah. bukan nak berniaga pun memang lahir-lahir bukan tak berniaga mak ayah tak berniaga kakak tak berniaga abang tak berniaga tak payah lah berniaga kan dia rasa fikir macam tu kan ha, sebab you rasa macam diri you tak layak untuk berniaga nanti nak akan cerita apakah kisah-kisah ataupun fikiran-fikiran ha, yang biasanya orang ada masa tak nak berniaga tu Alasan-alasan yang dalam kepala dia tu kan Orang kata auta-auta Yang ada dalam kepala tu Bila tak nak berniaga Mulalah segala alasan Keluarkan Nanti Nur akan cerita Apakah Kisah-kisah dongeng ya, Tentang perniagaan ni Habis ya. dia fikir Macam oh tak mungkin lah Layak untuk berniaga Manalah ada family Yang berniaga Tak nak lah kan Berniaga Alah, Dia bolehlah berniaga Sebab mak ayah dia berniaga Oh dia bolehlah berniaga Sebab dia orang bagi modal Oh dia bolehlah berniaga Sebab dia yang mana Pada kecil berniaga Tak ada Tak ada orang yang macam tu Even Kak pun sendiri Niaga daripada kecil pun kalau tak nak teruskan sekarang pun Nur takkan boleh buat pun. Kalau ada, kalau perasaan tu tak ada. Okay? Tapi sebab perasaan tu kuat lagi ha, Perasaan tu kuat dan benda ni nak dibina Bukan satu hari, bukan dua hari Nulis ni pun 10 tahun, 20 tahun <laughs> Ni pun barulah nak bercakap Dekat depan, depan cermin macam ni kan ha. Okay, dan kemudian Yang keempat, yang paling-paling penting Sekali, okay, yang paling-paling penting sekali Okay, Nur akan buat saya ni satu jam je eh? Sampai lah pukul 11.30, Nur akan live Okay, Aa, apa yang dia adalah Berada dalam, tadi kata berada Dalam seka yang bagus kan, yang keempat adalah Ingat matlamat kita, kenapa kita nak mula berniaga Apa yang kita nak capai dalam hidup kita Mungkin anda kata sekadar dropship sahaja Okay tak apalah dulu I dropship je Ada duit adalah Tak ada duit tu dah lah Tak boleh macam tu You kalau you dropship sekali pun You bukan dropship sekali pun You baru nak mula pun You kena ada matlamat Apa yang you nak capai uh, Contoh kalau separuh jalan kan Contoh tadi separuh jalan pergi jambatan tu You kena tahu matlamat You nak sampai hujung Nak tak nak you kena sampai hujung juga uh, Sama juga macam ni Sebab tu nak bagi anda Untuk hilangkan rasa takut Nak berniaga tu Ingat balik uh, matlamat Selamat kita kenapa kita mulakan perniagaan ni kenapa kita mula buat Facebook live kenapa kita mula untuk menjual kenapa kita mula untuk bantu orang kenapa you nak apa sebenarnya dalam hidup you you nak mungkin you kata you nak ada simpanan untuk mak ayah you mungkin nak ada simpanan untuk anak-anak mungkin anak-anak you nak sekolah mungkin you nak beli emas ha, so setiap orang impian dia berbeza matlamat dia berbeza mungkin ada orang dia, dia nak berniaga sebab dia nak beli gelang emas so itu tu salah satu juga orang kata matlamat dia itu pun salah satu juga orang kata um, boleh dapatkan dia punya semangat dia bangun pagi nak emas bangun pagi nak simpan gold bangun pagi ah so dia dah ada dah impian-impian yang macam tu so tak boleh nak salahkan orang lain tak boleh orang kata nak bangkit benda macam macam nak mengungkit ke tak, tak boleh sebab setiap orang ada matlamat dia yang berbeza sebab kalau lah misal kata kumpul gold ataupun kumpul emas merupakan matlamat anda boleh buat anda bangun pagi tu ingat emas je silakan terpulang mungkin anda akan cakap okey aku kan buat apa sahaja sampailah aku dapat emas ni sampailah aku dapat gelang ni. Sampailah aku dapat cincin ni. Dan itu terpulang kepada anda sebab setiap orang matlamat dia adalah sangat-sangat berbeza. Sangat-sangat berbeza. Kita tak boleh nak samakan matlamat kita dengan orang lain sebab kehidupan kita dengan kehidupan orang lain berbeza. Kita punya semangat dengan orang lain punya semangat adalah sangat-sangat berbeza. Tak sama. So kalau you nak mulakan perniagaan, nak hilangkan rasa takut, you ingat apa matlamat you yang you nak sebenarnya. Yang you nak capai dalam hidup ni apa benda sebenarnya. Okay mungkin kata nak mulakan kecil-kecil dulu lah. Saya nak simpankan. Uh, saya nak belikan mainan untuk anak saya. You, mungkin you fikir rasa macam matlamat nak belikan mainan tu macam sikit sangat. You tengok matlamat untuk anak you adalah you nak anak you happy, you nak anak you dapat apa yang dia nak. Maksudnya dia nak dia nak mainan, dia nak akan seronok dengan mak dia ke, dia nak orang kata spend time dengan mak dia ke dan sebagainya. So itu adalah matlamat anak you. Mungkin you kata okey matlamat anak adalah matlamat I. Dan teruskan. Mungkin you bangun pagi untuk orang kata menjual dan sebagainya untuk tengok anak you happy ataupun you menjual dan sebagainya untuk tengok mak ayah you happy. Dan if that thing boleh buat you happy, teruskan matlamat tu. Dan nanti bila you dah capai satu matlamat You akan belajar untuk kembangkan lagi matlamat lain Tambah lagi matlamat untuk orang lain Tambah lagi matlamat untuk community Tambah lagi matlamat untuk ekonomi Tambah lagi matlamat untuk rumah Malaysia dan sebagainya So itu adalah matlamat janji Mulakan dengan kecil dulu Kan? Janganlah terus fikir Oh saya nak capai jadi jutawan terus Esok saya nak jadi jutawan Mungkin dah fikir macam tu Esok saya nak capai jutawan Kan? Tiba-tiba Belum mula pun lagi ni Belum mula pun lagi Tiba-tiba nak jadi jutawan terus ni Boleh tak ada masalah itu adalah sangat sangat bagus, sangat sangat bagus. Maksudnya matlamat anda adalah jauh, tapi sekarang ni matlamat yang sekarang ni nak capai apa? Okay, kadang-kadang bila kita terlalu berimpian terlalu jauh, kita tak dapat nak capai, kita akan rasa cepat down. So, ambil dulu yang sikit-sikit sekarang. Mungkin matlamat you nak jadi jutawan tu adalah list yang ke-100. So, daripada nombor 1 sampai 99, apa matlamat you? Mungkin you kata you nak beli barang mainan untuk anak-anak. Mungkin you nak beli barang-barang ubat untuk mak ayah. Mungkin anda nak bayar duit rumah, nak bayar duit kereta. Mungkin anda nak beli macam-macam benda. Benda ni kadang-kadang kita fikir macam alam, Nurul layak ke saya dapat? Nurul layak ke saya? Nurul uh, saya ni dah lah sekadar rumah biasa. Saya pun tak pernah berniaga, layak ke? Itulah soalan yang selalu Nurul terima. Bila orang-orang yang baru nak join dengan Nurul, tim-tim Nurul yang baru nak mula, dia kata, layak ke saya Nurul? Layak ke saya? Boleh ke saya berjaya? Nurul cuma cakap satu je. Nurul bukan Allah. Nurul bukan Tuhan nak menentukan siapa anda dan juga apa rezeki anda esok. Nurul bukan Tuhan. Tetapi Nurul boleh janjikan kalau anda buat benda tu, insyaAllah anda akan dapat. Okay, Nurul selalu dengar ayat, dia kata, Jangan mengharapkan balasan untuk setiap tindakan, tetapi setiap tindakan pasti ada balasan. You buat tindakan yang baik ataupun you buat tindakan yang buruk, balasan dia adakah baik atau buruk? Kalau you buat benda yang buruk, balasan dia lah buruk. Kalau you buat tindakan yang baik, balasan dia lah baik. Jangan mengharapkan, okay contohlah you ambil, you ambil uh, contoh tindakan you sekarang, you pergi buat sedekah. You mengharapkan balasan daripada sedekah tu tak boleh. Tetapi pasti akan ada ganjaran daripada sedekah tu. Sama ada baik atau buruk. Itu sahaja. Okay, jangan fikir, oh hari ni nak posting, kena dapat 10 leads. Hari ni nak posting, kena hari ni juga dapat close sales. Tak ada. You tak boleh nak mengharapkan, orang kata maklumat hari ni yang you dapat ni, you dapat hari ni juga. Tak boleh. Tetapi, asal, orang kata asbab daripada you berusaha untuk posting hari ni, pasti akan ada juga orang datang uh, tanya. Pastikan, pasti ada orang juga datang. Pastikan you consistent Hari-hari you buat posting, hari-hari you buat Facebook lah. Sampai orang nampak, sampai ada orang share, sampai orang like because you ada matlamat yang jelas apa yang you nak kalau you tak ada matlamat yang jelas. Macam dulu sekarang pun. Kalau dulu tak ada matlamat yang jelas untuk Nur bantu si rumah. Yang takut nak berniaga ni terus jadi berjaya dan sebagainya. Kalau dulu tak ada matlamat yang macam ni. Dulu takkan buka Facebook live. Dulu akan rasa segan. Dulu akan rasa macam tak yakin dan sebagainya. Tapi sebab dulu punya matlamat sangat-sangat jelas. Sangat-sangat jelas. Dan Nur bantu wanita-wanita sui rumah yang takut nak mula berniaga ni. Sampai dia dapat capai tahap kewangan yang berbeza. So itu yang dulu punya matlamat yang sangat-sangat jelas. Okay. Dan juga yang terakhir sekali. Nombor lima. Ah, ha, nombor lima. Okay. Dulu nak habis 15 minit lagi kan rupanya backdrop dah bergerak dah. <laughs> Penat dan rupanya backdrop. Ni backdrop nurul bukanlah sekadar rupanya letak background ke apa tak. Nuh, ni rupanya backdrop. Nampak tak background yang kita senang gerak. So boleh gerakkan dia turun naik. <laughs> okay so mulakan dengan kos yang sangat-sangat minimum. Okey, contoh. Kalau anda yang usia rumah dekat luar sana, anda mungkin tak ada modal. Anda tak tahu nak mulakan modal. Mungkin anda takut uh, modal ni saya nak pakai untuk benda lain. Saya takutlah uh, nanti kalau saya pakai modal ni nanti tak nampak kesan dia apa, tak laku dan sebagainya. Dan you mulakan dengan minimum yang paling-paling tak ada langsung iaitu dropship. Okay, dropship. Paling-paling bagus ataupun tak ada langsung kos adalah dropship. Bila you buat dropship, you tak perlu pegang produk, You tak perlu post barang, you tak perlu keluar rumah, you tak perlu keluarkan pelbagai jenis kos, you hanya perlukan semangat yang tinggi, you yakin dan juga you rajin. Itu je. Itu je cukup jadi dropship yang sangat-sangat hebat. Ramai orang jadi dropship tu berjaya. Sebab apa? Dia kata dia tak perlu pegang produk, dia dapat income tiap-tiap hari dengan hanya posting sahaja secara konsisten tanpa henti. Okay, yang penting you kena rajin, you kena konsisten selalu. Jangan mulakan dengan modal yang besar. Mungkin anda kata dulu teringinnya nak jadi founder. Nak keluarkanlah RM3,000, RM4,000 terus. Tiba-tiba lebur. Sebab you tak ada ilmu Ataupun you tak ada uh, Kita ni kita nak mulakan yang besar ni Kita tak ada ilmu Kita tak ada uh, Orang yang boleh guide kita Tiba-tiba kita keluarkan 3,000 Burn duit tu Orang kata tak ada laku langsung Lepas tu orang tak nampak kita Orang tak tak rasa kita Orang tak nampak apa-apa Dengan diri kita ni uh, So 3,000 yang kita keluarkan tu lebo Hancur <laughs> melebo terus So apa kita boleh buat lah Kita sedih Kita sendu Kita duduk tepi katil Kita nangis uh, So jangan mulakan dengan Kuantiti yang besar, duit yang besar You mulakan dengan minimum sahaja dahulu Iaitu mulakan dengan dropship Sekiranya you dapat keuntungan daripada dropship You naik jadi agent Ambil modal dan pegang sendiri Produk tu sampai bila You tak nak pegang produk okay. Kenapa? Sampai bila you tak nak pegang produk Sebab kita kalau boleh Kita nak bercerita kita kena cuba dulu produk tu Kita kena rasa sendiri produk tu macam mana Contoh kalau macam minyak bubble belly ni Minyak bubble belly ni dia alat untuk sakit-sakit badan, lengur-lengur badan. Kita nak bercerita dengan orang, kita kena cuba dahulu kat badan kita. Sesuai ke tak sesuai. Contoh kita pakai untuk sengal badan. Hilang ke tak? Berapa lama dia hilang? Okey ke tak? Okey dan sebagainya. So barulah kita mudah untuk bercerita dengan orang lain. Sampai bila kita nak tipu customer kan? Ha, untuk orang yang dropship lah. Tak apalah saya dropship je. Tak adalah pegang-pegang barang. Tapi you nak cerita macam mana? You sekadar copy paste, copy paste. Tapi sampai bila? Sampai bila you nak berada di tempat dropship Betul tak? So tapi untuk orang yang tak ada modal Teruskan dengan dropship Ambil orang kata copy paste telegram dia Copy paste copywriting semua Dan buatkan blasting Asalkan you rajin je uh, Kalau you tak rajin untuk buat dropship Ataupun you tak rajin untuk promote kan barang orang Anda kena tahu Kalau anda tak rajin promote orang punya barang sekarang Anda mungkin takkan rajin untuk promote barang anda sendiri kemudian nanti Sebab tu kenapa ramai founder dia drop setengah jalan sebab dia rasa diri dia tak yakin dia tak mulakan daripada bawah dulu dan kenapa orang nasihatkan untuk mula daripada bawah dulu sebelum anda berada di atas adalah baru anda faham apa perasaan orang yang dekat bawah apa perasaan orang yang dropship ni Su susah ke tak susah kan uh, perasaan orang jadi ejen ni adakah dia sukar adakah dia rasa senang dan sebagainya so sekiranya memang betul-betul bagus produk yang senang dijual anda mulakan dengan dropship dulu kemudian naik jadi ejen kemudian jangan naik jadi stokis mungkin anda dah 5 tahun 6 tahun jadi stokis anda dah yakin nak keluar keluarkan produk sini dan baru keluarkan produk sini sebab kita dah pernah berada di dropship, kita pernah berada di agent, kita pernah ada pengalaman dengan stockist, kita mungkin ada pengalaman dengan master stockist dan sekarang kita jadi founder dengan kita punya produk sendiri buat kita rasa lebih yakin sebab kita pernah berada di semua posisi sebelum ni. Okay, so itu sahaja perkongsian daripada Nurul. Terima kasih yang tekan like, komen dan juga share. Terima kasih banyak-banyak Nurul ucapkan dan Nurul doakan semoga anda dimurahkan rezeki dan semoga uh, Nurul punya ilmu yang Nurul sharekan malam ini bermanfaat fun untuk anda dan sekiranya ada soalan boleh terus uh, orang kata whatsapp kat Nurul ke ataupun komen kat bawah tu ke ataupun anda boleh join telegram group Nurul yang berada di bahagian komen ini untuk anda dengar ataupun anda baca sendiri ilmu-ilmu uh, yang Nurul ada untuk kongsikan kepada anda. Okay. Nama saya Nurul Syarafina dan kepakaran Nurul adalah membantu suri rumah okay, capai kejayaan ataupun uh, membantu suri rumah menyelesaikan masalah takut untuk mula berniaga dan seterusnya capai tahap kewangan yang berbeza. So itulah kepakaran Nurul dan Nur doakan semoga anda dimurahkan rezeki dan uh, Nur ucapkan selamat hari raya Adil Adha dan semoga anda Sentiasa dilindungi Allah dan juga Diberikan kesihatan yang terbaik Sepanjang masa. Okay? Jaga diri. Bye. Assalamualaikum.